Kita kena tahu hidayah ada dua. Hidayah taufik wa hidayah irsyad. Hidayah taufik ni hak ni khas pada Allah Subhanahu taala. Wa taufik ni nawi kita pergi sembahyang taufik, baca Quran taufik, kita jadi orang beriman taufik. Hidayah ilm ni kita pergi hajat orang. Sebab Rasulullah pergi hajat orang, kita pergi dakwah orang ni hari panggil hidayah. Maksud hudan lil muttaqin sini maksud hidayah taufik. Jadi orang hok ambil pedah dengan Quran boleh pakai Quran sungguh, amal dengan Quran, baca Quran orang muttaqin lah. Hudan lin nas hok nung hok ayat selagi tu hidayah ilm wa irsyad. Quran ni yo tunjuk jalan betul. Orang kafir pun tunjuk, orang Islam pun tunjuk, orang mukmin pun tunjuk, orang fasik pun tunjuk. Ha nung hok nung hidayah apa? Hidayah irsyad. Ayat hanung hudan linnas hidayah irsyad. Ayat hanung hidayah taufik. Tu cara-cara nak capuh. Habis kita kena tahu. Wapo ada jenis ni tafsir ni, tak boleh ada tafsir. Nak tahu tafsir ni kena tahu makna dia. Tik kena tengok ayat lain lagi, kena hatu belaga tengok sama mana dah. Ha capuh baru boleh kita tafsir. Kalau nak tafsir mudah-mudah tak kenalah.